Hai, Assalamualaikum. Okey, so dalam video tutorial kali ini saya akan tunjukkan cara macam mana kita nak check kita punya bahagian Events Manager, di mana selalu ini adalah soalan yang paling top ditanya, iaitu bahagian Purchase jadi merah. Jadi apa yang kita nak buat? Okey, biasa kita nak buat ads. Okey, saya akan tunjukkan daripada awal. Ini adalah dekat bahagian Ads Manager. Jadi bila kita buat ads, kita akan create butang hijau, create. Okey, kita pilih conversion. Okey, dekat sini kita boleh namakan video RTM sebagai contoh, yang campaign budget optimization ataupun CBO kita on, dan kita letakkan daily budget 30. Ini saya buat contoh sahaja. Saya nak tunjukkan solution macam mana dekat bahagian kita punya bahagian ni yang choose an event ni. Okey, so ini adalah problem yang paling ramai orang hadapi dan soalan yang paling banyak ditanya. Okey, bila kita klik dekat sini semua merah. Dan biasanya dekat bahagian choose an event untuk objective conversion, kita akan gunakan purchase. Tapi masalahnya adalah purchase ni dia warna merah. Sepatutnya dia warna hijau. Jadi problem yang akan berlaku adalah bila kita guna merah, bila kita run ads nanti, ads kita tidak akan sampai kepada orang, kepada prospect kita yang suka membuat purchase, suka membeli. Jadi disebabkan itu mungkin ads kita akan jadi mahal, kita akan banyak bakar duit tapi sale tak masuk. Jadi kita kena pastikan dekat bahagian purchase ni dia mesti warna hijau. Right? Okay, so bila jadi warna merah macam ni, apa yang kita kena buat adalah, kita pangkah dulu. Okay, so apa yang kita kena buat adalah tengok di bahagian bawah dia ada verify your pixel, tekan sahaja butang warna biru verify pixel. Okay, kemudian bila sampai dekat sini, pilih yang tengah iaitu manually add pixel. Okey, jadi dekat sini kita scroll ke bawah sampai bawah sekali ada nombor 3, test the base code. Dekat sini dia minta kita untuk masukkan kita punya website. Jadi kita copy kita punya website, kita punya domain, dan kita pastekan dekat sini. Pastikan kita punya website ni yang betul lah. Macam ni saya contoh glamlunalara.com, kemudian kita tekan send test traffic. Jadi dia akan bawa kita ke halaman website tersebut. Alright? Okay, so apa yang kita kena buat dekat sini adalah, okay, bila kita tahu yang kita punya masalah tadi adalah pixel tu, kita punya bahagian choose an event tadi tu, bahagian purchase tu dia warna merah. Jadi kita nak make sure dia tukar jadi warna hijau, kita kena buat dummy order. Buat dummy order mesti buat daripada sini tau. Kan kita tekan tadi test an event kat bawah ni kan? Dia bawa kita ke sini, dummy order mesti buat daripada halaman ni. Bukan yang kita type secara manual lunalairaglam.com dekat sini, tak. Dia takkan berlaku. Jadi kita kena buat dummy order daripada sini. Kita scroll, ok, kita buat contoh kita nak buat dua kotak. Ok, dekat sini kita boleh masukkan nama. Ok, boleh masukkan alamat sebagai contoh. Ok, masukkan nombor phone, masukkan email. Kemudian dekat sini kita pilih COD. Ok, dan kita tekan place order now. Baik, bila sampai ke halaman ini bermaksud kita punya dummy order sudah pun berjaya, kita boleh pangkah. Kita pergi semula, yang website ni pun kita boleh pangkah. Okey, so kita pergi semula dekat sini, nampak tak? Dekat bahagian sini dia dah jadi aktif. Bermaksud sudah ada aktiviti yang berlaku. Jadi kita tekan saja continue. Okey, dekat bahagian sini, use Facebook event setup tools recommended. So kita boleh tekan dekat sini. Okey, ni kita masukkan semula kita punya website tadi, glamlunalara.com. Then kita boleh open website. Okey, kita just follow sahaja sebab kita nak pastikan berlaku aktiviti. Apabila berlaku aktiviti dekat kita punya website, berlaku purchase, berlaku add to cart apa semua, itu yang membuatkan kita punya bahagian yang merah tadi tu dia akan bertukar menjadi hijau. Right? Okey, so yang ni dekat sini, okey, dah tak ada apa. Kita boleh pergi semula dekat kita punya ni tadi, setup tadi. Yang ni kita boleh tekan cancel ataupun kita boleh pangkah. Okey. Jadi dekat sini tadi dia macam ni kan, warna merah kan. So apa yang kita kena buat adalah kita kena refresh page ni. Tekan dekat sini. Refresh ataupun reload. Dan kita tekan reload. Okey, dia tanya kita, kita nak start balik ke kita nak continue? Yang ni saya nak tunjuk contoh, so saya tekan continue sajalah. Ok,
Okey, seterusnya dia bawa kita ke halaman yang tadi. Okey, dekat bahagian ni adalah bahagian paling ramai orang ada problem. Bila tekan purchase tu jadi warna hijau, warna merah. So, bila kita dah buat step tadi, kita tekan dekat sini. Adakah dia dah bertukar warna hijau? Okey, bila dah sampai sini, okey kalau bila kita dah buka dekat sini, kita check purchase masih lagi merah. Kita klik saja dekat bawah ni setup a conversion, kita just tekan saja biru dekat sini. Okey, then dia akan keluar macam ni. Kita pilih yang bahagian atas track conversions with standard events. Kita tekan yang ni. Okey, kemudian bahagian sini kita scroll paling bawah sekali, go to test event, tekan warna hijau ni. Okey, bila dah sampai dekat sini, test your event. Okay, so apa yang kita kena buat, kita masuk sekali lagi kita punya website dekat sini. Kita just follow sahaja apa yang apa segala arahan yang diminta tu. Dan dekat sini cuba kita buat sekali lagi purchase. Cuba buat dummy order sekali lagi. Okey, ini kita dah masukkan semua detail, nama dan buku alamat, place order now. Okey, dah sampai sini bermaksud sudah berjaya, kita boleh pangkar. Yang ni pun kita boleh pangkar. Okey, dan bila kita buka dekat sini, dia dah ada aktiviti dekat sini. Right, dah ada aktiviti bermaksud sudah okey lah. Okey, so kita boleh pergi semula dekat kita punya buat tadi, yang kita dah test event tadi, kita klik bahagian done. Okey, so dekat sini kita tekan masih merah, apa yang kita buat, refresh sekali lagi. Reload. Kita reload kita punya page dahulu. Okay, so yang ni saya just buat semula, dummy ads, tekan conversion. Yang ni boleh namakan video RTM. Okay, dekat sini CBO, kita onkan dia, kita letak RM30. Yang ni contoh sahaja, klik continue. Okay, dan bahagian sini, tunggu dia loading. Okey, dah keluar macam ni, kita tekan dekat sini. Dia masih lagi keluar merah kan? Okey, kalau masih tak berlaku, apa yang kita boleh buat adalah kita just refresh saja beberapa kali kita punya page. Okey, dan kita cuba masukkan semula. Sebab ada waktu yang bila dia nak tukar jadi hijau tu, dia akan ambil masa sedikit. So kita just refresh. Okay, ni kita onkan. Ni biarkan RM30. Okay, continue semula. Okay, dekat bahagian sini, choose an event. Kita buka barulah yang kita test tadi, dia dah jadi warna hijau. Jadi kita pilih purchase. Okay, dan selepas tu barulah kita boleh continue buat setting-setting yang seterusnya. Alright, okay, jadi itu saja. Good luck, bye-bye.